Balasi Komunikasi Melayu Fakultas 15 Anjuran Pelajar UiTM Lendu Melaka menyaksikan pelbagai pameran dibuat bagi memeriahkan program tersebut. Di mana Esko Pembangunan Belia dan Warisan Datuk Haji Anwar Fifa Abdul berkata, pemerintah Fakultas 15 memberikan kesedaran kepada anak-anak muda bagi memelihara warisan dan memastikan ia diteruskan oleh generasi akan datang. Jadi kita lihat hari ini banyakkan orang muda lebih kepada kebaratan, unsur-unsur barat. Jadi dengan adanya program ini saya dapat ada penghayatan. Tambah pula kita nak menyambut kemerdekaan tahun ini, kemerdekaan hari kemerdekaan kita yang ke-58 tahun. Jadi di sini saya kira boleh menambahkan jati diri, meningkatkan semangat patriotisme terhadap bangsa dan negara kita. Vokal 15 telah dicadangkan oleh pelajar-pelajar semester 6 Fakulti Komunikasi Pengajian Media FKPM bagi memartabatkan dan memelihara adat resam kebudayaan dan warisan dalam bangsa Melayu. Pada masa yang sama, pelajar semester 5 FKPM turut mengajukan Fancy Festival 2015 bagi mengumpul dana untuk membantu bekas prajurit yang pernah berkhidmat untuk negara sebelum ini. Kita ada aktiviti antaranya Giant Bubbles, Food Flatley, food truck and everything dengan mini fair factor. Dan terdapat pelbagai makanan dan minuman lah yang sediakan kat sini.